بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا. Apa berempat kena? Tahu Ron, yang kau apa lagi berenam je melarat ke? Kek je tak ke? Kau tu nanti saya ingat korang dua hari lah. Dua apa kena? Cuma nak kena ngodok siapa yang tanah apalan? Tak lagi Riz, tak elit sekali. Ini tanah leng-leng pun. Sepakat dia. Ayo. Tentos kena, kau pas ngebelah sekali. Terus tinaki kedua dina. Kokon. Ya tak apa. Kok kan kau apalan dina bandro ni. Yalah dina lah. Kaki aja gini dina, gua aja gini sa. Kau tak kira bodoh apa. Mi, corak kini mes kapir, Ron. Tayo no, ayaw tang bulong kole dyan. Kapis dulu. Ron. Apa no? Oh, ya Ron. Jok seno, Richard ngeracit temu lolo. Ada ambun. Ini menjakkan saya mau sebuah pocong. Tuhan, kau bil tu nikah, watas widah bil mahrimat pur. Salah. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar.